Kayla. Yalah, lepas tu abah tu balik rumah dia tak? Balik agak toel tau tang kadang rabuk tau baju agak hihi aju. Kenapa dia cakap macam tu? Macam, kenapa dia cakap macam nenek kebayang je hihi? Diam. Dia juga. Kenapa dia suka macam nenek kebayang? Hihi. Laughing boleh, nangis tak boleh. Baru agak okey macam yang tu. Baru agak dia nak tidur yang mata yang tu. Tidur yang akal yang tu. Lepas tu? Baru tidur juga orang yang tak tutup. Lepas tu dia nangis lagi tak? Tak. Baru agak macam tu ya tak nangis. Lepas tu? Dah panas dah. Yelah, lepas tu Kayla balik mana? Balik rumah siapa? Balik rumah mana bapa ya? Abah tak ada pun dalam cerita Kayla tadi. Ada juga ya. Mak, bila abah buat apa? Awak itu nenekku dah buat nenek. Wah, nenek ni hebat yang kimi ya. Peter yang aju ya. Lu? You tak Peter. Ha? You tak je Peter. You je Peter. Tak yang aju. Kayla? Kayla beja pada dia aju. Mami? Ai beja aju aju. Ai tak. Ai mimi ala ijake bagi baju. Kenapa? Nama kak kuju dalam abah nak. Nangis sebab awak main bagi baju. Awak nangis. Awak nangis. Lepas dia nak ke apa? Papa, doktor, papa, doktor. Baju papa doktor kami juleku. Oh, yang dia jatuh main bola tu ke? Yang pagi jatuh. Oh, basikal ke main bola tadi? Patricia. Bila? Bila dia jatuh tu? Kat mana? Dia tak boleh. Dia nangis. Kat rumah siapa masa dia jatuh dia nangis tu? Rumah kita, ya. Dia tak sakit. Sampai kuat sampai. Darah tak? Tidak agak. Cuma dia tengok. Dia agak. Mami. Allah. Dia darah yang aju. Dia agak Allah. Tangan yang main. Bajikan main elok-elok je. Kata nak rotan pula dengar macam tu. Rotan yang saya buat je. Rotan Kayla tak boleh? Tak boleh sebab dia tak buat apa-apa. Oh, tak lantai. Nanti lantai sakit. Dia ada mata pun. Tapi dia ada badan dia. Bukanlah. Lepas tu Mami letak ubat tak kat yang Patricia sakit tu?
Dia tak ubah baju agak. Yang baju tak agak. Wawai dah. Bateri Syah kan abang Ih? Bukan abang Ih ke jatuh berdarah tadi? Baju dulu air agak. Wah, dah ada punya air dah. Dah lagi beda lah. Beda yang adu. Itu berdarah. Ami. Ngantuklah Mami. Ngantuk? Kau dah cakap banyak sangat lah. Macam burung. Khayla ni burung ke? Bukanlah. Itik ke? Angsa? Bukanlah. Habis apa? Ni, turkey. Bukan kerani dia. Kerani princess tau. Princess apa? Princess ceri. Princess ceri. Princess ceri lah tu. Pokok. Tidurlah Khayla. Esok puasa. Tidak ah? Bismillah semua lagi. Bismika Allah lah. Lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Bima
syak. Wasi' al-kursiyyu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azhim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Inna Allaha baligh amrih. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Sadaqallahul 'azim. Good night, Khayla.